Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala pujian-pujian uh, segala kesempurnaan Segala kehebatan, segala uh, kesempurnaan, ya. alhamdulillah kepunyaan Allah Rabb Alamin, Tuhan sekalian alam, Tuhan yang uh, menjadikan uh, sekalian alam uh, dengan sistem-sistemnya, dengan uh, urusan-urusan alam, perjalanan-perjalanannya eh dengan pentadbirannya semuanya di bawah eh, kuasa Allah Subhanahu taala termasuklah kita itulah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin selawat dan salam selawat uh, uh, dan salam terima kasih kak kak, kakak saya uh, di Sarawak ya. Ah uh, dan ya. terima kasih kak. Selawat dan salam. Selawat ni rahmat, salam tu kesejahteraan. Wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. kepada semulia-mulia Nabi Rasul itu Nabi Muhammad lah. And, uh, kita doakan itu sunnah dia lah. Uh, sunnah kita berselawat bersalam kepada Rasulullah mendapat keberkatan eh? uh, waala alihi dan juga kepada keluarganya siapa yang kasih kat nabi ya eh? dikasi kat saudara apa ni keluarga nabi kan waala alihi washabbi ajma'in serta sahabat-sahabat uh, sekaliannya rabbishrahli sadri wayasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli Uh, Rabbi syrah uh, ya Allah uh, lapan kalah dadaku ni ketika nabi Musa nak berjumpa dengan Piraun ya yeah? uh, maklumlah Firaun ni raja yang besar yang mempunyai kerajaan yang besar tentera yang besar zalim ya yeah? dia rakyat yang kerdil ni uh, uh, tentulah sebagai manusia merasa takut ya yeah? rasa sebab ya, eh, dalam dada ni rasa ya eh, uh, yalah uh, dalam dada ni rasa tak lapang lah jadi dia eh, mohon doa rabbi shrahli sadri tuhanku ya eh, lapangkan dadaku uh, saya pun alhamdulillah lah tuan-tuan puan-puan ni eh, bila rasa kat dada ni sempit rasa ujian-ujian ni baca alam nasrah lah Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak. Adakah tidak ya kami lapangkan dada kamu Muhammad. Allah kata kepada nabi. Nabi rasa sempit dada nak eh, nak menyeru musykil Mekah yang kasak kasar yang eh, kuat menyembah berhala. Ha, dia eh seorang diri nak menyeru tu dia rasa sempit. Ah ha, ini Allah turunkan ayat ni alam nasrah laka sadrak ya eh? <laughs> minta maaf tuan-tuan ya yeah. muslim muslimat kalau riuh sikit minta maaf lah uh, ni stay at home ni <laughs> uh, PKP yang Selangor ni uh, adalah sebahagian cucu ada kat rumah ha, uh, jadi rabbi shrah li sadri tuhanku lapangkanlah dadaku wayarsil li amri Tuhanku, pemudahkanlah urusanku. Rabbi asid ala tu asir rabbitami bil itu doa yang diajarin nabi untuk memohon segala kelancaran kemudahan dalam urusan kita. Ah yang ini diringkas ya wayasili amri wa hlul uqdatam min lisani lah. Ya lepaskanlah simpulan yang ada di lidahku supaya mereka faham ucapanku. Muslimin muslimat ya yang saya kenali dan tidak kenali, eh, penonton FB saya ni secara live, uh, mungkin ramai yang belum buka. Kau lepas maghrib ni, <coughs> uh, khususnya kepada uh, ahli jatan kuasa, ahli jemaah, penduduk, uh, uh, penduduk bandar taman, eh bandar Putri Kelang. Uh, khususnya AJK-nya dan ahli jemaahnya dan semua muslim-muslimat dalam kita berkongsi ilmu ini. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Kita kembali kepada kitab kita ini. Ke, kecerdasan berasaskan Asma'ul Husna. Kecerdasan berasaskan Asma'ul Husna yang saya selalu baca malam ni siri ataupun tajuk yang ke-88 Asma'ul Husna yang ke-88 Al-Ghaniyu eh? Uh, <coughs> Waalaikumsalam Kak Jadi eh? <coughs> uh, Al-Ghaniyu um, uh, Okey kak, kak, daripada kucing Sarawak <laughs> Kakak Kakak ni lah uh, isteri sahabat saya masa saya di Sarawak dulu Okey ya di uh, jelas ya alhamdulillah itulah eh, kecanggihan uh, alat moden ini eh? uh, menyeberangi laut China Selatan pun jelas lagi eh? uh, jadi kita uh, masuk kepada asma husna yang ke-88 al-ghani al-ghani al-ghaniyu Al ya a uh, ghani ghani tapi sebab dia ada diam belakang tu kalau kita baca dari segi bahasa Arabnya kita wakafkan al-ghani a Al al-ghaniyu bila wakaf al-ghani itu ya ghani ramai orang nama ya ghani ni eh cuma sebutan beza-beza kalau ya saya ada beberapa orang kawan lah eh, nama warning eh, ulama pun ada eh, Ustaz Abdul Ghani uh, Melaka uh, sini pun kawan Ustaz pun ada Ustaz Abdul Ghani Allah kadang kita panggil Gani ada Goni ada eh, kalau bahasa Pak Timur Gani ada Gani pun ada Gani <laughs> macam-macam sebutan tu sebutan nak sebut Ghani tu eh Ghani uh, daripada situlah Baguslah orang Melayu ni. Eh. Dia ambil nama Arab. Eh. Uh, daripada kampung saya dulu, sekolah rendah pun saya ada kawan yang bernama Abdul Rani ni. Eh. Uh, sekarang dia jadi Bilal sebuah kampung dekat kampung saya. Bilal adalah kampung besar. kerja lain dia menukang dan buat lemah. Rani juga lah. Rani ni mana kaya. Kaya. Uh, sahabat eh sekolah saya sebelum saya pencing pun cikgu Abdul Rani eh yang yang terkenal lah dengan kelakarnya ya eh, ramai jadi maknanya orang Melayu ni bagus eh. dia dia a ah, ah, ambil nama yang daripada Arab dan nama daripada asma husna cuma malam ni ah, kita nak fahamlah apa makna Rani tu orang nama-nama Rani ni pernah kaji tak ya. Yeah. Mungkin saya rasa tahu sebut kau ni kaya, kan? Tapi malam ni kaya tu kita nak kupas uh, lebih daripada makna bahasa lah. Daripada makna bahasa. Makna bahasa dia daripada perkataan uh, ghania. Ghania yagna. Uh, perkataan bahasa Arab tu perbuatan. Ya, yeah. perbuatan. Uh, verb. Ya, yeah. ghania. Yagni. Maknanya ghaniyah ni sebab di perbuatan maknanya dia menjadi kaya. Dia menjadi kaya. Uh, ya, yeah, menjadi kaya. Uh, tapi kita belum kupas yang mengenai sifat al-ghani yang Allah Subhanahu taala tu. Ni dari segi bahasa dulu. Ada juga yang uh, uh ni maknanya dia dia kata ghaniyun ada an belakang tu daripada Maksudnya... Uh, tidak berhajat. Tidak memerlukan... warning ni. Yelah kalau orang kaya tu... Dia tak perlu dah... Orang bantu-bantu dia kan... Bantu dari segi kewangan lah. Bantu lain tu ada. Itu dah manusia ni... Dia kaya pun... Dia tak kaya sebenarnya. Sebab dia tak perlu kewangan. Tapi dari segi... Eh, uh, kerja nikah-kahwin... Kerja... Eh, nak buat rumah ke apa ke... Apa memerlukan orang lain juga kan... Uh, dia ada orang gaji Itu masih memerlukan lagi kan masih memerlukan lagi maknanya dari segi istilah tak kaya tapi dari segi bahasa pun dia kata kaya ghaniyun alghani eh ah dari segi ah, itulah makna-makna dia kan eh? sekali lagi saya ulang makna ghani ni ah, maknanya ah ghania Makna menjadi kaya. Atau mughani itu kaya lah. Bersifat kaya lah. Kan? Bersifat kaya. Dan makna juga dari segi bahasa, tidak berhajat kepada uh, kepada yang lain. Uh, tidak memerlukan kepada yang lain. Uh, itu al-ghani. Kita pun ada doa kita kan. Kita ada doa kita. Uh, Allahumma inna nas'alukal al huda wa tuqa wal afa fa wa wal ghina rina tu rundinglah oh, ya yeah. Allahumma inna nas'alukal ghina inna tu so, kita minta kaya kaya tu eh minta kaya tu ya Allah aku mohon pada mungil ya Allah banyak lagi yang lain tadi kan tapi nak sebut rina tu kaya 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 hati yang pentingnya kaya hati kan uh, kemudian kaya harta tu nak juga kan tapi kena biar kena cara dia lah uh, tu kaya ada dalam ada dalam doa tapi kaya yang dikehendaki tu kaya hati kaya lah juga yang harta-harta ni tapi uh, menggunakan kepada uh, menolong orang lain ha, uh, tu yang nak kaya tu eh? Uh, kalau untuk diri sendiri aja maka Eh, bukan maksud dalam doa itulah, kan? Sebab kaya harta tapi tak kaya hati. Uh, Muslim-muslimat, sahabat-sahabat semua, <coughs> uh, <coughs> kita tengok pada segi istilah lah. Eh? Kita nak faham Al-Ghawaniyyu malam ni. Eh? Uh, istilah, saya ambil dulu satu kitab. Eh? tak lama dah dengan saya akidah Islam terjemahan dia daripada tulisan Said Sabit bekas uh, pengetua Azhar Al-Ghani ni ya yeah. uh, <coughs> ah ni dia yang ke-88 Al-Ghani Maha Kaya Allah ni untuk Allah ini dah kita pergi pada istilah tuan-tuan ni Yeah? Uh, maha Kaya yeah? Sebab apa Maha? Uh, maknanya kalau kata untuk Allah Maha Kaya Jadi khusus untuk Allah Maha Kaya Ada makna yang tersendiri Kalau kita panggil kawan kita Rani, Rani kan Itu kalau kita kata Allah Tak bolehlah nama Rani ni Sebab sifat Allah Rani tu Tapi dari segi bahasa Rani tu Kemudian yang keduanya nama yang bagus ni ada Abdul Ghani eh Abdul Ghani ha. <coughs> Abdul Ghani tu Abdul tu hamba Ghani Ghani tu kepada Allah Yang Maha Kaya Abdul Ghani nama yang betul lah orang orang Melayu ni dia panggil ringkas kan kalau Ghani tu eh Ghani Ghani ni pun ada eh kalau Arab Abdul Ghani ya Abdul Ghani Ya Abdul Ghani, Ghani pun boleh. Ghani tu jadi yang kaya, Ghani, Ghani yang bersifat kaya lah. Ya, Ghani. Uh, tapi yang digunakan tu Ghani, bukan Ghani. Uh, jadi uh, di kata sini Al-Ghani maha kaya Maka tidak memerlukan apa pun Dari yang selain Zatnya sendiri tetapi yang selainnya itu amat memerlukan padanya. Itulah maksud dia, tuan-tuan. Ya. Daripada Syed Sabik ni, terjemahan lah. Terjemahan. Makna Rani ni, eh, dia kata tidak memerlukan kepada yang lain. Macam kita ni, kata kita lah. Kita kan, kita. Kita ni nak jadi manusia ni, Allah jadikan. Eh, uh, adamu min adam wa adam min Siap kamu daripada Adam dan Adam daripada tanah. Itu yang mula-mula. Yang kemudian yang kedua ni walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Kisah penciptaan manusia tu. Ya, eh, kami jadikan kamu daripada satu sepati daripada yang berasal daripada tanah, kan? Kemudian proses banyaklah yang disebut dalam surah Al-Mu'minun tu. Kan kerja manusia tu, ثم جعلناه نطفه تنطيم قرار مكين eh yeah. ada ayat seterusnya kalau salah betulkan. kadang-kadang dah uh, laju-laju ni kebahagiaan al-Quran pun dia kadang-kadang tak tak, tak tak perasan yeah. jadi uh, itu uh, makna kita ni Allah yang Allah yang kata apa tadi uh, menjadikan kita kita tak boleh jadi sendiri kan tak boleh hari sendiri kan lepas tu bila kita hidup pun kita perlu nafas perlu tenaga perlu anggota semua Allah bagi tu jadi kita ni eh tak bersifat yang maha kaya lah kita tak ghani lah, kan sebab kita memerlukan yang lain yang ghani hanya Allah Taala ha. tapi dari segi bahasa tadi adalah eh kaya yang bukan kaya yang sebenarnya lah kaya dari satu segi gitu jelah kan ha. itu eh Allah ni tak ada perlu bantuan siapa-siapa. Ya, yang yang ada pada zat dia tu sifat dia itulah dia. Tak adalah kena ada satu makhluk lain pula. Ya, ada satu yang lain pula yang nak nak menjayakan ya urusan Allah nak jayakan ada yang tak ada, kan? Itu ha, tu. Ha, tu dari kitab akidah ha, Islam tuan dari segi istilah dia, wah ni Kan? Ha, kesimpulannya Allah tu maha kaya, dia tak perlu pada bantuan yang lain. Kan? Kita ambil sedikit pula daripada eh, kitab yang biasa, yang biasa dibaca di sosial agama dulu. Uh, asas akidah Islam. Ya. Eh. Ni untuk pengajian dan kuliah di Masjid Surah Madrasah dan Macam Umum. Ya, eh, disusun oleh Abdul Aziz Omar Ahmad. Eh, Kelantan lah eh, ni, kitab ni. Jadi dia sebut sini, Al-Ghani ni. Ya. Eh. Al-Ghani yang maha kaya sama je lah. Dah sama je. Cuma kita yang lain. Kita nak, nak baca ni kok ada-ada tambahan ataupun ya, eh, uh, persembahan yang diurai di di oleh kita tu. Kalau ada beza boleh memantapkan kepahaman kita. Ha, Al-Ghani yang maha kaya. Allah terkaya. Dan tidak berkehendak kepada suatu yang lain. Ha, uh, dia sebut Terkaya. Terkaya ni, saya pun tak faham kalau kata-kata terkaya ni, tuan-tuan kan. Kita kata terkaya ni, orang yang paling kaya lah dalam manusia kan. Uh, dialah terkaya di Malaysia kan. Uh, tapi sini terkaya lain. Saya pun bahasa terkaya ni, saya perasan uh, terjemahan dia tu, lain bila saya mula belajar bahasa Arab di tingkatan 1, 2, 3, di SMZ Ladang, di, di sekolah menengah agama Ladang eh? Ah, ladang tu kampung Ustaz Azhar itu lah Saya belajar kat situ, mula dia kata terjemahan terkaya ni, kan? Ha, ah, la yastagni. eh? tidak terkaya, tidak berhajatlah maknanya tidak berhajat. Terjemahan terkaya yang tidak berhajat, tidak memerlukan. Eh? Ah. Ah. Kepada yang lain, yang lain memerlukan dia. Memang kita, yang lain semua memerlukan Allah. Ya. Eh? Mana selain pada Allah tu dipanggil alam ataupun makhluk. Allah tu khalik. Eh? Allah tu khalik, kita ni makhluk. Khalik tu satu je Allah. Makhluk ni kita semualah. Alam selain pada Allah ni makhluk. Selain pada Allah ni dipanggil alam. Uh, jadi eh, yeah, semua memerlukan macam uh, tumbuh-tumbuhan. Allah yang tumbuhkan. Laut, gunung, langit, bumi semua Allah jadikan Allah yang eh, uh, yang apa ni yang susun, yang, yang uruskan semua. Uh, <tuh> Jadi itu uh, sama aja, ya, dari segi istilah uh, warni ini. Kita ambil sikit uh, tulisan uh, uh, Almarhum Wabarakatuh wa uh, Tuan Guru Datuk ni Abdul Aziz Nikmat ya. Dia ada tulisan ni Asma Husna ni ada punya ada disusun Al-Ghaniyu yang maha kaya. Asma'usna Husna yang ke yang ke 88 ini ialah Al-Ghaniyu iaitu Tuhan yang maha kaya dan tidak berhajat kepada sumbangan. Ha, di sini guna bahasa sumbangan ni eh? Atau pemberian pihak lain bagi mengayakan dirinya. Dalam kesempurnaan Ta'ala tu yang maha sempurna, keagungannya tak ada tak ada bantuan. Memang Allah tu dia sendiri. Dia sama dengan ada kaitan dengan huraian dalam sifat 20, sifat sifat Allah. Qiyamhu Ta'ala bi Allah tu berdiri dengan sendiri. Maknanya Allah tak perlukan uh, pihak lain yang nak menjadikan dia. Dia Yeah, kidam, dia terjadi dengan sendiri apa uh, terjadi dengan sendiri maknanya dia sedia ada maaf dia sedia ada kan kata terjadi dengan sendiri <laughs> silap dia sedia ada kan uh, jadi panjanglah kalau perbahasan tu kan uh, Allah tu sedia ada kemudian dia ada tu tidak memerlukan kepada yang lain tu uh, qiyam mutlaqi nafsi ni kita berbincang tentang akidah Islam ni setakat yang saya inilah bukan saya pakar Uh, tauhid eh uh, pakai akidah cuma adalah Allah bagi sikit-sikit kepahaman kita kongsi Jadi kan? uh, tak tidak berhajat kepada sumangan dan pemberian pihak lain bagi menjayakan bagi mengayakan dirinya jelas sama tuan-tuan ya sama al-ghaniyu kemudian buku kecil yang saya beli dulu saya tengok eh, lama dah beli ni uh, 99 nama Allah ni uh, Saya nak tengok saya rengkah dulu Saya beli buku ni Jadi kita tengok apa yang disebut kat sini Al-Ghaniyu Yang maha kaya Maha kaya je dia sebut eh? Yeah? Maha kaya je Dia tak sebut pun uh, hurai yang sangat Ya yeah? uh, Cuma dia ada bahasa Inggeris sikit sini. Ya. Yeah? Maha kaya. Al-Ghani Maha kaya, uh, the self-sufficient, the self-sufficient, betul tak kawan-kawan yang guru bahasa Inggeris? <laughs> yeah? uh, the self-sufficient, yeah, yang maha kaya. Hmm. Jadi, tak, cuma sini ditambah sikit uh, ikmah mengamalkannya. Sesiapa menyebut nama ini akan menjadi orang yang bersyukur... Ya, ...yang berada... ...dan tidak mengharapkan kekayaan orang lain. Alhamdulillah. Ya Raniq, Ya Raniq, Ya Raniq, Ya Raniq. Eh? <tuh> ha, jadi dari segi... ...makna istilah daripada kitab-kitab yang... ...saya ambil beberapa kitab yang ada dalam koleksi saya... Uh, ...muslim-muslimat, dah jelaslah. Jadi... Boleh buat kesimpulan dah. Ya. Roni ni, Allah maha kaya. Kaya tu, Allah tidak berhajat kepada yang lain, Dalam, uh, Menjadikan dia, Dalam, uh, uh, me Menyempurnakan, uh, Zatnya dan sifatnya. Kan. Uh, sedangkan yang lain, Semua meluk kepada dia. Itulah roni. Kan. Uh, jadi, kita pergi kepada kitab kita ni. Haa. Eh. <coughs> uh, huraian yang panjang mengenai uh, Al-Ghaniyu dimulakan dengan Al-Quran Sesungguhnya Allah Maha kaya lagi Maha terpuji uh, Inna Allaha Huwa ghaniyun wa hamid Ya yeah ayat 30 26 surah luqman sesungguhnya Allah tu ghani mahakaya ada dalil al-Quran kan hamid mah terpuji kemudian saya baca biasa saya baca bahagian mula-mula ni tuan lah, sebab isi dia memang penting yang mula-mula ni eh nak faham nak faham kepada al-ghaniyu ni Allah itu mahakaya dan mencukupkan keperluan dirinya sendiri. Kan dia dah cukup dah. Tak payah lagi orang nak topok-topak nak tambah-tambah nak bantu tak ayah dah. dalam zat dia dah sifat dia tu, ya dah cukup dah. Kan dah kaya dah. Zat dan sifatnya tidak memiliki hubungan dengan sesuatu apa pun yang lain Allah yang selain pada yang lain maaf eh ha, ah, itulah selain pada Allah lah tak ada lah dia, selain pada dia sendiri dah tak ada eh, tak ada kaitan langsung dengan uh, uh, pihak lain lah kita kata tadi Allah tidak memerlukan apa-apa pun dan tidak mencari eh dia tak cari bantuan mana-mana tak perlu apa-apa daripada pihak lain kekayaannya tidak ada hubungannya dengan yang lain. Segala Allah sifat makai tadi tak ada tak ada kaitan dengan lain. Bahkan semua yang lain bergantung padanya. Ha, ah semua yang dah sebut tadi. Allah berkata, Allah lah yang Maha Kaya. Ya. Yeah? Uh, Allah lah ya yeah? yang Maha Kaya. Uh, sedangkan kamu Wallahu waniyun niyun Wa antumul fukara Dia tak sebut <guluh> Dia tak tulis ayat Al-Quran sini tuan-tuan Saya ingat ayat Al-Quran daripada Al-Quran lah Ya Allah lah yang maha kaya Sedangkan kamu orang-orang yang Memerlukannya Maknanya Allah ni Ha Allahu waniyun wa antumul fukara Allah tu maha kaya kamu ni miskin. Sebab tu kita berdoa, ya Allah, aku ini hamba-Mu yang fakir. fakir ni maknanya bukanlah kata miskin sampai beras tak ada. Kan? Fakir ni maknanya kita ni memang fakir. Sebab apa? Allah je maha kaya. Kita ni memerlukan pertolongan Allah banyak. Kan? Banyak perlu pertolongan Allah. Ha, uh, sampai dalam Fatihah pun ada Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tu ada kan? Kepada engkau lah kami menyembah dan kepada engkau lah kami minta pertolongan kan? Uh, sebab apa kita minta nasta'in minta tolong dengan Allah? Yang minta tolong dengan yang lain. Sebab apa? Sebab Allah Maha Kaya. Kita minta dengan dia kan? Dia semua punya segala-galanya kan? Uh, saya ingat cerita uh, orang apa ni dia tengok suatu tempat tu seorang memelihara atau membelah ya binatang ternakan kemudian dalam uh, ladang ternakan dia tu pagar kawasan dia tu dia tengok ada belah kambing lepas tu harimau pun ada kalau <laughs> kita buat gitu tuan, -tuan kan Habislah kambing tu nyengap di harimau tu. Kan? Tapi dia tak. Kambing, harimau tu tak makan pun kambing tu. Ha. Lepas tu tanya tuan yang melihara tu. Dia kata susah apanya. Dia kata. Ini saya cerita ni mafhum dia tuan ni. Kambing Allah punya. Harimau Allah jadikan. Semuanya Allah jadikan. Minta dengan yang jadikan lah. Dia maha kaya. Maknanya Allah ni kita minta Allah tu dia. Kita Allah je yang mampu kan. Allah yang mampu. Allah yang mampu. Allah yang ada segala-galanya. Dia maha kaya. Minta tolong dengan Allah lah. Oleh itu. Eh, Allah. Sebagaimana yang dikemukakan dalam hadis-hadis. Dalam hadis kudusi. Eh, berasa hairan dengan manusia Yang menerima limpahan kekayaannya tetapi berterima kasih pada yang lain sepatutnya apabila seseorang diberikan kekayaan rasa syukurnya pada Allah semakin banyak ah ni ada kursi ya tuan ni mafhum dia dia tak tulis pun ada kursi ni cuma tulis mafhum maknanya Allah heran ya yang bagi Allah manusia ni bagi dia sihat bagi dia rezeki bagi dia macam-macam kurniaan tetapi dia tak syukur pada Allah ya yeah? dia syukur pada manusia juga kan ah uh, iyalah kalau kita kata ah <coughs> uh, terima kasih pada orang tu memang itu satu adab yang baiklah kan Maknanya bila kita orang buat kebaikan pada kita, bagi hadiah ke, tolong kita, bantu dalam urusan kita ke, kita terima kasih kan. Itu bahasa Melayu. Uh, tapi kalau kita nak ambil yang lebih tepat, uh, Jazakallahu khairan. Kan? Uh, jazaka. Jaza tu uh, uh, balas. Ka tu kamu. Allah, Allah yang balas. Jazakallahu. Jangan jazakallahu aje khairan Allah uh, eh, memberi uh, balasan kepada kamu kebaikan jazakallahu khairan boleh tak kan? kalau ada orang guna jazakumullahu khairan kum ni guna kum sebabnya kita pun kalau seorang pun kita assalamualaikum bila seorang je kum tu ramai yang seorang ni kalau persyarah saya dulu eh, assalamualaikum ya ghazali assalamualaikum akhlak tuan -tuan ni. dia dia kadang-kadang dia sebut seorang assalamualaikum assalamualaikum ya doktor dia alaikussalam dia dia jawab kas seorang je ya. tapi dua, dua boleh dua, dua tak apa tak ada masalah ya. assalamualaikum waalaikumussalam warahmatullahi Jazakallahu khairan Ataupun jazakumullahu khairan uh, jawab salam tu uh, sebaik-baiknya lebih sikit kan dan sebutan dia tu macam ni Waalaikumussalam alaikumussalam warahmatullah kan dia salam tu kan ada alif lam kan uh, dari segi bahasa adalah uh, huraian dia tu kalau saya bincang panjang tapi dah ada kat situ alif lam kita sebut alif lam kalau kita jawab waalaikum salam waalaikum salam jadi alif lam tak ada kan Assalamualaikum Waalaikumsalam Itu cara Melayu kan Assalamualaikum Kum tak payah panjang Kemudian jawapan dia Waalaikumsalam Bukannya Waalaikumsalam eh? Okay. <coughs> tak maaf uh, Ada lagi kesilapan sebenarnya Kita maaf lah Minta <tuh> maaf apa <tuh> maaf. Kadang tu ada jawab Assalamualaikum Mu'alaikumussalam Mu'alaikum Mu'alaikum Bukan Bukan bahasa Melayu ni Assalamualaikum ha, Mu <tuh> Mu Assalamualaikum juga Ada dah nama salah tu Kum tu mu lah ini yang mu'alaikum. Sebenarnya, wa'alaikumussalam. Wa'alaikumussalam. Wa'alaikumussalam warahmatullah. Ha, ini tu. Okay. ha. Perasan tak, Tentang. Kalau jawab salam tu, kan? Kita kadang-kadang kita pakai mesej, kan? Assalamualaikum. Kemudian... Dia pun jawab, Mu alaikum, M U A -A. -A bukan, bukan cakap Melayu mu. Mu bukan. Assalamualaikum Waalaikumussalam. Kenapa mu pula? Ada wa lagi situ. Ya, yeah? wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uh, kita nak kesempurnaan tu. Amalan kita dia biar sempurna. Eh? Yeah? Uh, saya tak tak jemu-jemu nak ulang yang amalan kita ni ya macam ya subhanallah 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 ha ada ada subhanallah Allah ha tu kan subhanallah subhanallah kan tak ada subhanallah subhanallah tak ada jadi tak sempurna takut tak dapat pahala je kan. Uh, man amil amal man amila amalan laisa lahi amruna fa rot. Siapa yang buat satu amalan tak mengikut urusan kami Nabi kata reject Rot. Kan ya, sebutlah la ilaha illallah. Allah tu panjang dua Allah demat kalau nak dua. Kalau nak empat empat enam enam tapi dua dah nak cepat kan. Allah ada syadah Allah, ada panjang dua, ada ha. Ya. Eh? Ni udang ni ulang sebab masih berlaku kan, masih berlaku. Supaya yang dengar ni buat perubahan. Subhanallah. Ada panjangnya dalam tu dua, ada syadahnya, ada ha-nya dimatikan. Alhamdulillah. Eh minggu lepas sebut ni, eh Allahu akbar. Allah tu dua. Allahu Akbar. Allah, Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Tak ada duanya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah tu tebal. La ilaha illallah. Illa tu syadah sekali. Allah tu syadah sekali. Illallah. Illallah. Baik, tak panjang-panjang situ. tuan sebagai peringatan balik sebab masih banyak berlaku. Kemudian, uh, Assalamualaikum warahmatullahi Ya, eh, waalaikumussalam warahmatullahi. Kemudian kalau terima kasih kat orang ni, uh, tadi kan Allah kata terima kasih kat orang. Jadi maknanya kita ni uh, cara terima kasih kat orang ni ada. Mana jazakallahu khairan kalau ada lelaki. eh, yeah, nak senang gini ah kan, tuan. Lelaki ke perempuan ke guna jazakumullah senang. Jazakumullahu khairan. Sebabnya kalau salam pun assalamualaikum tu lelaki kan ramai-ramai tapi diguna untuk semua. Kan, perempuan buat assalamualaikum, lelaki buat assalamualaikum. Uh, kalau nak sekira, lelaki seorang assalamualaik. Dan perempuan uh, Kalau perempuan Assalamualaikum Kan, tapi tak apa guna assalamualaikum boleh untuk semua. Dan jazakumullahu khairan atau tak apalah jazakallahu khairan. Jawapan dia wa iyyak wa iyyak. kepada kamu jugalah. Kembali kepada kamu jugalah. Sama-samalah bahasa Melayu kan. Jazakallahu khairan wa iyyak. Jawapan dia. Dia doa kita ni Allah bagi balasan yang baik. Kemudian kita ni rengkas aje. Macam kita kan. Terima kasih banyak-banyak ya. Sama-sama. Ya. Sama maun. Oh yeah? jawab pula. Jadi uh, ah itu. Jadi uh, mana bila orang buat kebaikan pada kita, menolong kita, bagi hadiah kat kita, apa-apa saja kebaikan orang bagi, kita jazakan Allah tapi ya yeah, tapi yang yang utama sekali alhamdulillah ya yeah. alhamdulillah sebab apa sebab rezeki Allah tu yang mana Allah yang uh, bagi rezeki kita tu ya yeah. katalah saya bagi tuan-tuan uh, hadiah kan ada kitab sebuah uh, kemudian kita alhamdulillah jazakallahu khairan kalau kita kata kata jazakallah ada, kita tak ingat Allah. Benarnya yang saya bagi tu pun datang daripada Allah. Saya dapat beli buku, saya dapat beli apa? Uh, semua daripada rezeki Allah. Semua berpucuk daripada Allah Ah uh, jadi tu Allah kata ni, terima kasih kat manusia ke main lagi. Tapi kepada Allah tak terima kasih. Kalau orang bagi tu terima kasih. Ya, yeah. alhamdulillah. Lah. Ya, yeah. alhamdulillah. Itu disebut ulang-ulang dulu kan alhamdulillah tu. Ada saya pernah dengar lah kan. Tapi rata-rata ramai orang guna alhamdulillah tahniah lah kan. Ya? barakallahu lakum lah. Eh tahniah. Ha barakallahu lakum tu semoga Allah memberkati kamu tapi dia juga sebagai tahniah sebenarnya. eh, barakallahu lakum tu. Lebih tepat lah maknanya uh, tahniah uh, kalau bahasa Arab mabruk alaik eh uh, tahniah kepada naik tapi yang yang lagi bagusnya barakallahu lakum itu tahniah kan jadi yang yang kata tadi uh, adalah seorang yang dah berjaya dalam bidang kerjaya dia, dia ramah dalam radio ke TV ke ya eh? kita dengar saya dulu buat gini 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 saya dulu buat gini gini saya usaha sendiri saya ya eh, kemudian berjaya astagfirullah ni alhamdulillah Allah izin tak langsung tak sebut Allah nampak tu Kepahaman akidah tu eh? tak apa sampai tu duk cerita hari aje ni alhamdulillah tak ada eh tengok jamlah tuan-tuan eh ya. uh, ah kita ada 20 minit lagi ah uh, itulah uh, maknanya kita uh, banyak bersyukur pada Allah dengan apa yang Allah bagi pada kita kan Kemudian disambung uh, orang yang bersyukur pada Allah yakin dengan janji Allah dan dia bersedia membantu orang-orang miskin yang kelaparan menyekolahkan anak-anak yang miskin dan anak-anak yatim. Okay. dia tidak pernah khawatir kekayaannya kekurangannya kerana diberikan pada orang lain. Ya, itulah dia. malah dia menggunakan kesempatan ya, mengamalkan menggunakan kekayaan ya bagi beramal sebanyak-banyaknya. Ya, selari dengan janji Allah gini tuan-tuan. Uh, jadi uh, uh, lanjutan ataupun uh, inspirasi daripada Allah Maha Kaya ni kan. Maka Allah bagi kita ni kekayaan kepada kita, eh kita ada rezeki, ada apa, maka dia kata sini, eh orang yang bersyukur ni uh, dia membantu orang-orang miskin yang kelaparan. Kelaparan ini disebut juk, tuan-tuan ya. Juk. Uh, kalau kenyang, syabak kan. Ya? Syabak sida de kalau kalau kenyang ya. Eh. Nah, kalau lapar juk la yusminu wa la yughni min tidak Menggemukkan dan tidak ya, uh, tidak lari daripada kelaparan kan. Jadi uh, Jo banyak disebut dalam uh, ayat Quran tentang orang miskin tentang anak yatim, ya, uh, di antaranya lah, di antaranya. Uh, bila engkau telah حمل wa وما ادراك ما kenapa kamu ni tak buat aqabah ni apakah aqabah tu aqabah ni tuan-tuan ya yang disebut dalam surah al-barlat tu aqabah al ni buat kebaikan uh, skala tinggi <Sessizuk> skala besar kan ya? Uh, ataupun pun uh, tahap tinggi lah kan tahap tinggi uh, sampai dapat syurga tafsir dia dalam soal, tafsir muhtasar tak saya saya seljuk dalam kitab muhtasar kan ya, memang dia sebut aqabah ni kita buat kebaikan sehingga dapat syurga uh, dah kamu buat ke tidak ya eh? apa dia wama adra kamal aqabah faqur aqabah ya. Yeah. Uh, bebaskan hamba ini zaman dululah mana Islam ni cara dia nak menghapuskan hamba dia bagi pahala orang yang membangkang hamba. Fanqurqaba au it'amu fi yaumi dhi ataupun memberi makanan pada hari kelaparan. <Susur> Walaupun tak sebut jug ni sama je masghaba dan Yeah. Ni sesuai lah ni eh yeah, musim eh uh, covid-19 ni virus corona ni PKP, PKPP, PKPB ya yeah? uh, ramai orang yang tak sampai makanan kan tak ada makanan sebab tak boleh bergiat dalam ekonomi tapi sekarang dia ada kelonggaranlah tapi berlaku juga sebenarnya jadi uh, uh, kamu buat tak ya yeah, ni apa ni Akobah tadi kebaikan yang membawa kita ke syurga eh, bagi makanan kepada orang yang lap, di hari kelaparan kan ada terlibat tak sikit sebanyak sekurang-kurangnya kita ni Aa, eh au itam fi yaumi dzimasqabah yatim dzamaqrabah anak yatim ada kamu peduli tak eh Aa, terutama yang ada kaitan dengan kita makrabah tu kaum kerabat lagi dia memanglah kalau sedekah-sedekah ni orang yang ni dulu kan yang yang saudara mara dulu lah uh, uh mara yang bukan bawah tanggungan kita yang itu tanggungan kita itu memang utama lagi setakat yang kita ada kan mana yang lebih tu baru pergi mana kita tanggung keluarga kita tapi eh yeah, kalau nak tunggu lebih kuat aku tak ada lebih tapi bila-bila tak pagi kan kena merancang lah jadi ah uh, ha, tu disebut kan dalam ayat Quran tu ya eh, Uh, au itamu fi yaum yaum masraba yatiman za makraba au miskin za matraba ataupun orang miskin duduk atas tanah <laughs> Allah akbar kan saya ingat ke mula-mula tafsir ni duduk atas tanah ni sebab dulu dulu lah sempat lah zaman saya kecil dulu kan ada rumah orang Lantai tanah tu kan. Kan. Lantai tanah. Maknanya dia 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 buatlah sikit lantai bahagian dalam tu. Kemudian atap tu sambung, ada dinding. Mula-mula masuk tanah depan tu. Batu tak ada, simen tak ada. Sekarang ni bukan lagi simen, tai lagi. Ya. Yeah. Uh, 10 ringgit. Belah-belah <laughs> ringgit kan. Uh, upah RM2 apa pasang uh, contoh bagaimana eh yeah? uh, dulu ratan lah tapi maksud ya yeah? miskinan zaman terlambah ni tak ada rumah lah. Ha? Dengar cerita orang duduk bawah jambatan. Yeah? Kena halau tuan rumah sewa tak bayar. Musim sekarang ni lah. eh? hmm. Allah. Akbar. Akbar. Ni ni. Nak nak akabah uh, tak? Eh? Yeah? yang melayak kita masuk syurga masa ni lah nak tolong orang. Kan? Tanda kita bersyukur daripada rezeki Allah yang maha kaya bagi kat kita tadi tu kan. Kalau surah ni, surah yang biasa dengar Al-Ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita allazi yukadzibu biddin. Adakah tidak kamu melihat orang-orang ya, yang mendustakan agama? Kita ni dusta ke tidak tuan? Ya kan? Ara ladzi yad'u al-yatim. Orang yang membiarkan ya, anak yatim ni. Anak yatim yang yang memerlukan pertolonganlah kan. Ha, kalau kita kata kita Islam, kan kita ni beriman, tapi tak peduli orang eh, tadi, eh, orang miskin tadi, orang yatim tadi, maka kita dusta agama, eh, dusta agama. Surah Al-Ma'un ni. Ha. Wala yahuddu miskin. Tidak menggalakkan bagi makan pada orang miskin. Dahlah kita, kata kita tak bagi. Orang nak bagi kita duk hurai macam-macam pula gini, gini gini bahaya ni. Dusta agama tu kan. Baik, tuan-tuan uh, tuan -tuan, eh. <coughs> Muslim kita masih ada masa lagi eh semua teruskan bersama saya lah. <coughs> uh, jadi uh, di bawah ayat Quran kat sini janji Allah eh. Jika kamu kuatir menjadi miskin Maka Allah nanti memberikan kekayaan kepada kamu Surah At-Tawbah ayat 28 tuan. Dia tak bagi ayat kurang kat sini Saya cuba baca minta, Kalau salah dibetulkan eh. uh, Jika kamu uh, eh, uh Wa in khiptum ailatan uh, Fasawfa yunikum Allah min padlihi insya' Maksudnya eh, Kamu rasa risau kan? Kamu rasa risau takut miskin Allah akan kaya ke kamu sebab Allah maha kaya kan? Eh, dengan kelebihan dia min insya' kalau Allah izin Ni kisah dia sahabat eh, Nak mengerjakan haji apa semua Kena tinggal kampung, peniaga tinggallah sebulan lebih lebih kurang sebulan. Lepas tu makanan, bekalan apa semua memerlukan. Takut miskin. Tak ada. Kalau buat kerja jalan Allah tak ada. Kan. Uh, yeah. uh, Allah kata Allah akan kayakan kamu. Yakinlah dengan janji Allah. Ya yeah? yeah, yakin ni satulah tuan kan. Kadang kita ni tak apa yakin. Yeah? Uh, kita doa tapi tak yakin kan kita kata kita doa kan Allahumma tawil a'marana fi ta'atik ya Allah panjangkanlah umur, kami dan ketaatan padamu ya eh? eh panjang tak panjang ah abang nak lagi kita macam aku ni <laughs> tu silap tu jadi ya Allahumma tawil a'marana fi ta'atik ya Allah panjangkanlah umur aku dalam ketaatan padamu Allah lagi kita mari-mari zuk Allah bagi ya eh? taat Allah bagi kaya dalam taat kan Allah bagi taat tu mayang eh, berzikir eh, ikut hukum Allah taala eh sahih aja sadana eh sihatkanlah tubuh badanku ya Allah kan Allah bagi sihat sihat Allah bagi sihat kan yang kata eh, aku dah tua macam mana nak baik Allah Allah Maha kaya kan ha, macam tu kita yakin yakin kita kata beriman beriman tu sebenarnya perkataan Arab iman ni perkataan Melayu apa yakin tuan-tuan yakin dengan janji Allah. Yakin dengan zat Allah, sifat Allah, asma Allah. Kita yakin. Seyakin-yakinnya. yakin. Itu mana iman. Iman ni bahasa Arab. Bahasa Melayu apa? Yakin. ha, tuan -tuan, ya? Yakin. Masa kita doa, kita yakin. Ya? jangan kata, eh, boleh ke? Boleh ke? Je? Kalau nak bagi aku sehat. Ya? Dan macam ni, ni nak sehat lagi ke? Tak dah kita doa kita minta sehat, kita yakin Allah bagi. Kan? kita kerja kita berdoa dan yakin tawakal. Kerja Allah nak makbul, nak bagi itu atas Allah. Tapi kerja kita kita yakin, tuan. itulah maknanya janji Allah ni, kan? Janji Allah. Ya. pasti akan berlaku Disebut ni maknanya masa contohnya mengenai sedekah ni kan. Ayat Quran sebut Masaallul ladziina yunfiquna fii sabiilillaahi biamwaalihim Allahu akbar salah keliru baca ni Masaallul ladziina yunfiquna amwaalahum Amwal. Masaallul ladziina yunfiquna amwaalahum fii sabiilillaah Kama sallihabbatin ambatat sabaa'a sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu habbah okey maksud dia Diumpamakan orang-orang yang menafkahkan harta ke jalan Allah. Bersedekah, infak, apa semua Kan? Uh, seperti sebiji benih, tumbuh satu tangkai. Seperti sebiji uh, benih, tumbuh tujuh tangkai. Setiap tangkai, yeah, seratus, tujuh ratus. Maknanya kita sedekah. Allah janji bagi tujuh ratus. Sedekah singgit, boleh balik tujuh ratus. Yakin. Eh, yeah, yakin. Dunia ni akhirat. Uh, yakin. Eh, yeah. sedekah ni lagi barakah harta. Kan? Yang kita eh, ya, dapat ke tidak tak yakin lah. <laughs> Nak cerita yakin ni eh, tuan-tuan kan. Ha. Selepasnya, dia yang memberikan kekayaan dan memberikan kecukupan. Dialah innahu huwa aghna wa aqna ayat Qurannya eh surah An-Najm eh ayat 48. Uh, An-Najmu bintang Tetapi orang Arab ni bila dia wakaf kan Dia panggil An-Najm Najm kan uh, Anak saya seorang ada nama Najm tu, tu, ni. Uh, Jadi uh, An -Naj uh, Surah ni kata Mana Heran apa Arna Allah bagi kekayaan Arna Allah bagi kecukupan yeah? Semua di atas Allah SWT yeah. Kita Jangan takut fakir kan bersedekah yang takut fakir. Uh, <clears throat> uh, kita habiskan yang dia punya huraian ni tuan. Ha, uh, menurut Al-Qusairi iman adalah khazanah kekayaan Allah. Orang yang beriman adalah orang yang kaya di antara manusia. Kerana orang seperti itu mengetahui tidak ada keperluan dari siapapun kecuali Allah. Zat yang benar-benar maha kaya. Adalah. Uh, maknanya kita kata kaya-kaya tadi Hurayan Qusairi kat sini maknanya kalau kita beriman ni kita kaya tu. Ya. Kaya lah. Yang masuk rina-rina ni sebab apa? Sebabnya aa, kita ya sudah ada iman dalam hati ni ke kaya lah, kaya hati kan? Kaya hati tadi. Ah bila beriman ni dia faham konsep ya, ketuhanan tu. Hanya semuanya daripada Allah Subhanahu taala kan? Aa, <coughs> tapi kaya yang ni kita tak salah kita usaha kaya harta ni kan. Sebab Nabi pun setiap subuh tuan ada baca. Nabi memang tak tinggal doa ni. Ada beberapa matan hadis lah. Tapi di antaranya setiap lepas subuh Nabi baca Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah kami mohon padamu ilmu yang menafat. Maknanya terang hati lah. Yeah? Wa rizqam wa si'a. Uh, Rizki yang luas. Rizki yang luas. Kan. Yeah. Rizki tu panjang pula dia punya tafsir dia tapi di antaranya harta lah kan rizqan wasi'a uh, wa amalan mutaqabbala dan amalan yang diterima doa tu setiap pagi yang baca lepas subuh ya eh? uh, masuklah kat mana-mana tapi saya baca ujung-ujung wirid -ujung, ujung, kan Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala ya Allah kami mohon daripadamu ilmu yang bermanfaat terang hati Rizki eh, rezeki yang luas uh, amalan yang diterima uh, amalan dah aman tapi mungkin tidak uh, kita dah buat banyak kesilapan dari segi bacaan dari segi khusyuk dan segi apa takut Allah tak terima jadi kita doa kemudian tu macam istighfar kan istighfar tu saya selalu niatkanlah alhamdulillah bagi contoh kan ada riak pula Maknanya bila kita Assalamualaikum Warahmatullah Assalamualaikum Warahmatullah Lepas tu Astaghfirullah Astaghfirullah Kita mohon ampun daripada Allah SWT tu tiga kali tu Yang khususnya ialah Kekurangan kita dalam semayam Tak khusyuk lah batil tak betul lah apa Semoga Allah ampunkan Ha, jadi selesai lah. Dosa kita dengan Allah masa semayang tadi. Eh, lalai dan sebagainya. Kan? Di sini dia bawa satu cerita. Masa tinggal beberapa minit lagi. Kan? Saya ringkaskanlah lah. Tentang kisah Syekh Muzaffir. Syekh Muzafir menceritakan orang jumpa dengan Ibrahim Erham. Seorang ahli sufi terkenal. Seorang yang soleh. Orang yang alim. Orang nak bagi. Orang kaya tak bagi. Uh, impak kat dia sebab dia kata kaya ya? Okay? ha, uh, kemudian kamu ada ada berapa kamu kaya kamu kaya ke miskin ah uh, dia tanya kaya lah nak bagi kamu ada berapa saya ada 200 keping emas ya? Okay? kalau satu dinar tu 700 dah tuan kan sekeping emas tu satu dinar tu kalau 200 juta dah, tuan dan kalau kamu boleh nak nak 400 400 keping emas nak tak Tambah lama tambah, tambah sampai seribu keping pun dia nak. <laughs> Sebab tu tak jadi dia, Ibrahim ada yang ambil. Sebab apa kamu ni miskin. Eh, Sebab kamu masih memerlukan lagi. Kan? Dia tak ambil. Uh, walaupun dari segi yang biasa ni. Bolehlah ambil mana. Terima kasih amanah Adi Sufi tu bagi tahu. Tentang sifat ni lah. Sifat uh, Al-Ghani ni. Kalau nak lagi-nak lagi tu miskin lagi. Kan? Uh, itu pengajaran sikit lah daripada cerita Imam Abdulham tu. Eh, kaya macam mana kita tak fakir juga kan. Jadi kesimpulannya tadi tu eh, kita uh, apa ni faham Allah tu Maha Kaya dia tak memerlukan kepada pihak lain untuk mengayakan dia untuk menjemurkan dia dia dah dalam zat sifat dia tu dah sempurna dah okey kita ni makhluk memerlukan. Itu dah ghani. Kan? Lepas tu kita ni kalau Allah bagi rezeki, kita banyak membantu orang lain. Menunjukkan kita ni syukur dan kita hargai sifat al Allah Ta'ala. Okay. Kemudian sebagai akhirnya, muslim-muslimat yang berkasih yang masih setia menunggu ataupun yang akan mendengar selepas ini. Khasiat dia ni bagus. Ya. Khasiat dia. Saya bacilah. Apabila saudara mempunyai suatu keperluan yang mendesak. Hurai oh, sendiri lah. Mendesak. Hurai oh, lah. Saya nak baca ni sebab masa dah singkat dah. Bacalah al ya ghani ya ghani ya ghani bab sebutan ni ya ghani ya ghani tekan sikit ya sebab dia dimatikan ya jadi ghani eh ya ghani sebanyak 1060 1060 1060 ya eh? pada hari Sabtu. Eh ha, ni, uh, Tulisan ulama lah, tu kan maknanya kita mana kita yang semuanya daripada Allah Taala tapi amalan ni eh pengalaman amalan ni 1060 kali pada hari Sabtu. Dengan izin Allah semua izin Allah tu kan. Allah memberikan penyelesaian dari sumber yang tidak diduga macam ekonomi juga tuan ni keperluan ekonomi ni bayar hutang ke apa keperluan anak nak belajar ke apa kan nah nak bayar yuran ke apa nak pergi luar negeri ke nak belajar ya nak cari kat mana ni ataupun nak lakukan pembedahan ke apa ke kalau Indonesia duit Indonesia ni semua bayar sendiri kan tuan-tuan kita ni biasanya juga tapi tak semua kan. Ha, jadi ha, boleh amalkan ya rani 1060 kali ya eh, pada hari Sabtu sambungan enam. Siapa yang mempunyai cita-cita ingin menjadi orang kaya di samping bekerja bersungguh-sungguh dengan maksimum saudara dapat mewiridkan ya sebanyak 1077. Tadi 1060 hari Sabtu. Kan keperluan mendesak tadi. Yang ni nak jadi kaya sungguh eh. Eh baca tiap-tiap hari <coughs> 1077. Boleh ingat tak? 1077. Eh untuk kaya. Yang tadi keperluan mendesak 1060 hari Sabtu. Yang ni 1077 kali tiap hari. Bayangkanlah saudara eh mendapat apa yang saudara inginkan kita nak apa eh kita nak apa kekayaan tu ialah kaya lah tapi kaya apa ataupun niat awal-awal lah untuk buat kebaikan ingatlah bersama Allah apa yang tidak mungkin dapat menjadi mungkin ha, maknanya kalau dengan Allah Ta'ala ni tak tak ada benda tak mungkin kan mungkin sebab Allah ni Ghani Maha Kaya. Uh, ingat eh. 1060 hari Sabtu untuk keperluan mendesak. 1077 setiap hari untuk menjadi kaya dengan niat yang baik lah. Eh? Uh, ha, itulah tuan-tuan. Semoga dapat diamalkan lah. Uh, jadi masa terlebih sikit lah. Maksudnya terlebih pada sejam. Uh, tapi ni agak bebas lah. Sebab apa? Sebab kita FB. Boleh tengok bila-bila kan. Kalau nak berhenti tadi nak solat boleh buka lagi kan aa, jadi setakat tu dulu aa, muslimin aa, muslimat saya mohon ampun daripada Allah Subhanahu taala dan minta maaf dari muslim muslimat jika ada kekurangan kesilapan dan sebagainya apa yang baik itu datang daripada Allah Taala, apa yang mana kurang itu datang daripada saya sendiri. Sebenarnya hakikat hakikatnya kedua-duanya buruk baik itu daripada Allah Taala. Cuma ata pilihan kita ni kita kalau kita buat yang tak baik kita lah tanggung ya yeah. uh, uh, yeah. sajalah ya yeah. semoga uh, a oleh Allah Taala ya yeah. dalam kita menempuh uh, ujian Allah Covid-19 ini banyakkan berdoa yeah. banyakkan menjaga SOP uh, sehingga jumpa lagi wabillahi tau kita sudahi dengan Uh, tasbih kafarah dan surat uh. As sehingga berjumpa lagi subhanakallahumma <tell> wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa an astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr Wa billahi taufiq wal wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.